Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Bak kata pepatah tak kenal maka tak cinta. Jadi izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya Kaisara Huda binti Khairul Amali dan saya berumur 17 tahun. Saya merupakan anak didik daripada SMK Jawi yang terletak di daerah Seberang Perai Selatan, Pulau Pinang. Kod sekolah saya ialah PEA4005. Pada masa lapang, saya gemar meluangkan masa dengan membaca buku cerita. Dalam video ini, saya berasa amat teruja untuk berkongsi tentang sebuah buku cerita yang pernah saya baca berjudul Pada Subuh Yang Membawa Aku Pergi. Di dalam novel ini, terdapat banyak isi menarik. Jadi, ayuh kita dengarkan. Buku ini ialah hasil karya seorang karyawan bernama Yaya Samad. Ia diterbitkan pada tahun 2023 oleh Manga Publications Publication. Buku menarik ini mempunyai 391 halaman bercetak dan dibahagikan kepada 35 bab. Buku ini menceritakan kisah seorang budak lelaki bernama Iskandar Zulkainan atau nama gelarannya Naim. Naim merupakan seorang budak lelaki yang tidak disukai dan didera sejak kecil oleh bapa kandungnya. Walau bagaimanapun, Naim amat disayangi oleh ibunya. Buku ini menjadi pilihan saya kerana saya tertarik dengan watak Naim seorang yang penyabar, kuat agamanya, mempunyai nilai kasih sayang yang tinggi terhadap keluarganya dan juga semangat yang tidak kenal erti nilai putus asa. Walaupun diuji dengan pelbagai perkara, Naim tetap menerimanya dengan tabah. Nain tinggal bersama ibu bapanya dan mempunyai dua orang adik iaitu Zulaika dan Fal. Tetapi pada usianya yang sudah meningkat remaja, ibu bapanya telah pun bercerai. Nain berharap ibunya dapat keluar dari nasib malang ini dan bercita-cita untuk membawa kebahagiaan kepada ibunya. Nain juga merupakan seorang pengidap penyakit anemia yang dihidapnya sejak dari kecil apabila sakit, Naim tidak dapat mengawal kesakitan tersebut dan ia juga menyebabkan Naim sukar untuk menyertai pelbagai aktiviti fizikal. Naim bercita-cita untuk menjadi seorang anggota polis kerana dia ingin melindungi keluarganya. Namun, perkara ini telah pun dibantah oleh ibunya kerana ibunya tidak mahu Naim sering jatuh sakit. Kehidupan Naim mula berubah apabila dirinya dimasukkan ke sekolah berasrama supaya dia dapat mengelakkan diri daripada bertemu dengan bapanya. Ibu bapanya tinggal berasingan demi kebaikan masing-masing. Di samping itu juga, Naim mempunyai seorang rakan yang sangat rapat dengannya bernama Fahim Lut dan seorang perempuan yang mempunyai perasaan terhadapnya bernama Nurul Huda. Pelbagai perkara yang ditempuhi oleh Nain apabila berada di sekolah, kadang gembira, kadang duka tetapi Nain tidak pernah berputus asa untuk menghadapinya. Sebagai contoh, peristiwa yang berlaku apabila rakannya Megat tidak berpuas hati dengan Nain kerana Nain sering menjadi bualan mulut orang lain sedangkan dirinya berasa lebih baik jika dibandingkan dengan Nain. Serta, Nain yang dimasukkan ke hospital akibat demam yang tidak kebah-kebah. Tetapi, sikapnya Nain, seorang yang penyabar, menerima semua ujian dari Tuhan tanpa menyoal nasib. Sikapnya ini seperti peribahasa, direndam tak basah, dibakar tak hangus. Jalan ceritanya di penghujung diakhiri dengan agenda yang sangat menyentuh jiwa. Pengajaran daripada cerita ini ialah watak Naim yang perlu dicontohi oleh orang ramai seperti Berjiwa Kentan menghadapi pelbagai rintangan dan sentiasa menghargai orang tersayang. Walaupun diuji sejak kecil, Naim tidak berputus asa untuk mencapai hasratnya membahagiakan insan tersayang. Sikapnya yang bertolak ansur dan tabah haruslah dicontohi. Perjalanan hidup penuh warna bersama waktu kita belajar. Semoga kita temui bahagia dalam setiap langkah dan harapan yang nyata. Sampai sudah di penghujung bicara. Jika rakan-rakan ingin tahu lebih banyak mengenai buku ini, rakan-rakan boleh membacanya secara dalam talian. Saya berharap buku ini dapat menarik minat orang ramai untuk membacanya. Sekian, terima kasih.